Assalamualaikum. Nama saya Nur Fatihah Umairah bin Jazman. Pada hari ini, saya ingin berkongsi mengenai inovasi yang telah saya hasilkan. Nama inovasi saya ialah I Am Historian, yang merupakan satu set permainan yang dapat menyuntik semangat untuk mempelajari sejarah menerusi aktiviti permainan. Inovasi ini hasil cetusan idea bagi subtopik 1.1.5 menerangkan kaedah penyelidikan sejarah bagi bab 1 tingkatan 1. Inovasi ini mengetengahkan tiga objektif. Yang pertama, merangsang kognitif dan psikomotor murid. Objektif yang kedua, memujukkan komunikasi dan kolaboratif murid semasa aktiviti dijalankan. Dan yang ketiga, membantu murid untuk memahami kaedah penyelidikan menerusi aktiviti permainan. Inovasi ini mempunyai empat kelebihan. Yang pertama, inovasi ini merupakan satu set alat bantu mengajar di mana di dalam set ini terdapat tiga stesen yang melibatkan murid untuk melakukan kaedah penyelidikan sejarah. Yang kedua, menghubungkan domain kognitif dan psikomotor. Murid akan menggunakan pengetahuan yang telah dipelajari dan pergerakan ketika bermain di setiap stesen. Kelebihan yang ketiga iaitu solo atau kumpulan, di mana set permainan ini boleh dimainkan secara solo atau berkumpulan. Kelebihan yang keempat iaitu imbasan QR Code. Imbasan QR Code ini menunjukkan mana penggunaan set permainan ini. Terdapat beberapa bahan yang telah digunakan untuk menghasilkan inovasi ini. Antaranya ialah pelbagai kertas warna, karbod hitam dan alatan lain seperti gam, whiteboard marker, pasir mainan dan jam. Bagi stesen pertama iaitu Mix and Match ini, terdapat beberapa kad yang diterabukkan di atas meja. Setiap kumpulan perlu memastikan jenis kaedah penyelidikan berdasarkan kad-kad tersebut. Setiap kumpulan perlu menyusun susunan kad tersebut di atas tapak yang telah disediakan. Kemudian, murid perlu menjawab soalan yang terdapat pada kad tersebut. Misalnya, contoh peristiwa tindakan penyelidik. Kemudian, pada akhir aktiviti, ahli kumpulan perlu mencatat semula susunan yang betul di dalam buku nota masing-masing. Bagi stesen kedua pula iaitu Camera Action, di mana setiap kumpulan akan memilih satu sampul dan setiap sampul tersebut terdapat satu arahan soalan dan juga set watak yang telah disediakan. Ahli kumpulan akan melakukan temubual berdasarkan arahan soalan. Kemudian, dua orang ahli yang bertindak sebagai pencatat akan mencatat sesi temubual tersebut dalam bentuk transkrip. Stesen ketiga pula iaitu Archaeology Word, di mana setiap kumpulan perlu bekerjasama dalam mencari soalan yang terdapat di dalam pasir mainan yang telah disediakan. Setiap soalan yang ditemui perlu dicatat masa penjumpaannya dan setiap kumpulan perlu menjawab soalan tersebut dan menulis di dalam lembaran yang telah disediakan.